Okey, cuba kita terjemah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, dia berkata, cuba terjemah, inna sesungguhnya al-abda, seseorang hamba, iza akhta'a khati'atan, apabila dia buat satu dosa, khati'ah satu dosa. Nabi kata bila seseorang hamba buat satu dosa, nukitat, nukitat fi qalbihi. Nukitat apa dia? Bila buat satu dosa, ada satu noktah fi qalbihi, di hati, bukan di mata. Kalau di mata okey, nuktatun sauda, titik hitam. Bila dia buat satu dosa, satu dosa sahaja, maka melekat nuktatun sauda, titik hitam. Faiza huwa naza'a, apabila dia tanggalkan titik hitam itu dengan apa? Wastaghfara, dengan minta ampun kepada Allah, wataba, dan bertaubat. Sukilat, maka hatinya, hatinya berkilat kembali. Fa in ada, sekiranya dia kembali buat dosa, buat satu dosa ada satu titik hitam, kemudian dia kembali buat dosa lagi, zida, ditambah lagi satu titik hitam. Hatta ta'lu, sehingga titik hitam itu ta'lu. Apa makna ta'lu? Ta'lu ni makna memenuhi ataupun mengatasi hatinya. Dah tak nampak dah hati. Semuanya. Dan titik hitam itu adalah ron. Inilah ron. Bermula daripada apa? Satu dosa. Allazi yang zakarallah, yang Allah sebut dalam Quran, iaitu ayat kita baca tadi. Kalla bal ran ala qulubihim ma kanu yaksibun. Okey. Jadi bila hati dah penuh dengan titik hitam, dia tak ada teringin langsung nak faham Al-Quran. Dia mungkin baca, kan? Mungkin hafal. Tapi bila nak cerita, tadabbur tak masuk. Apa pun je. Cuma, kalau orang Islam lah, dia tak kata yang tak nak faham Quran. Dia tak kata Quran tu cerita dongeng. Orang musyrikin direct je, cerita dongeng. Tapi kesudahannya samalah. Bila dia cerita dongeng ni, apa maksud dia? Tak perlu difahami sebab cerita dongeng kan. Siapa pernah buat kajian pasal cerita-cerita dongeng? Abu Nawas ke Pak Pandi ada? Tak ada, sebab cerita dongeng kan. Jadi bila orang tu tak nak baca Quran, bukankah sama seolah dia anggap Quran tu cerita dongeng? Sebab tu dia tak nak faham, betul? Seolah macam tu. Ini hadis hasan sahih. Okey. Jadi yang baca Quran, yang hafal ni apa cerita? Cuba buka hadis tu. Hadis ni sampai sini je. Yang bawah ni huraian dia. Zakaran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Ziyad bin Labid. Seorang ahli fiqah di Madinah, seorang sahabat Nabi yang faqih di Madinah. Jadi Ziyad bin Labid berkata, zakaran Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Syai'an, Nabi duduk dengan para sahabat dan Nabi cerita satu benda. Faqal, maka Nabi berkata, zaka inda, Nabi cerita benda ni bila ni? Iaitu inda, ketika awani, awan maksudnya waktu. Ketika waktu zahabil ilmi, ketika waktu hilangnya ilmu. Nabi kata akan berlaku satu masa yang ilmu akan hilang. Okey? Qultu, kata Ziyad, aku berkata, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, wa kaifa yazhabul ilmu, macam mana boleh hilang ilmu? Wa nahnu naqra'ul Quran, sedangkan kami selalu baca Quran, macam mana ilmu boleh hilang? Mulut kami selalu baca Quran. Wa nuqri'u abna'ana, dan kami pula ajar anak-anak kami baca. Bukan kami je baca, anak kami pun kami ajar, mereka selalu baca Quran. Kemudian wa yuqri'u abna'una abna'ahum, anak kami pula ajar anak mereka, iaitu cucu kami, baca Quran. Sampai bila? Ila yaumil qiyamah. Sampai? Macam mana boleh hilang ilmu? Betul tak soalan tu? Logik tak? Logik kan? Qal, Nabi pun jawab, sakilatka ummuka Ziyad. Sakilat ni bahasa Arab, dia macam, kalau terjemah harfiah, semoga mak kamu hilang. Fakidat ummuk. Tapi bukan doa. Dia macam kata-kata yang gambarkan teruknya kamu Ziyad. Kita bahasa Melayu tak tahu. Bila kita cakap sesuatu, orang tu macam tak faham apa kita cakap.
dan menunjukkan dia ni teruk sangat, kita kata apa? Bodoh mu ni. Ada sabdu sikit, bodoh mu ni kan? Semua orang bodoh, dia seorang. Tapi bahasa Arab dia kata apa? Sakilat ummuka ziyad in kuntu, sesungguhnya aku la araka, aku lihat kamu ni min afqahi rajulil bil Madinah. Aku lihat kamu ni orang yang paling faqih, paling faham agama di Madinah. Tapi bila aku kata ada sampai waktu akan hilang ilmu, tiba-tiba kamu keluar pandangan yang tak menggambarkan kamu orang alim. Teruknya Ziyad. Faham tak? Okey. Nabi pun beritahu, awalaysa hazil yahud. Kamu tak tengok ke orang Yahudi? Wan Nasara dan Nasrani. Yaqra'una Taurah. Mereka pun baca Taurat juga setiap hari. Wal Injil, dan mereka baca Injil. Tetapi la ya'lamuna bi syai'in. Mereka baca tapi mereka tidak beramal. Fihima. Nampak tak perbandingan Nabi? Jadi baca bukan menunjukkan orang tu faham, bukan menunjukkan orang tu beriman kepada Allah. Kalau bab baca, Nabi kata Yahudi pun baca. Maka orang Yahudi ini lagi hebat. Dia bukan setakat baca, dia faham. Bukan setakat dia faham, dia ubah lagi. Orang Melayu tak ubah sebab apa? Sebab tak faham. Syarat nak ubah kita faham. Bila tak beramal. Jadi poin yang paling penting, punca ilmu tu hilang ialah la ya'lamuna. Bila mereka membaca tapi mereka tidak beramal. Dan lagi teruk ialah bila mereka tidak faham apa yang mereka baca.